Assalamualaikum kakak ya, abang-abang dia. Hari ini kita bawa mari ni di Namtok, Wang Sai Tong di Cawat Setun deh. Ha, di wilayah Setun ni ada juga ni tengok ni. Ha, ai tujung comel-comel gini kak ya. Oh, kalau siapa duduk belah Malaysia mudahlah mari deh. Dia sepadan ada sebelah Setun ni. Tengok ni memang molek sungguh kak ya. Oh. Ha, mari tengok dekatlah. Licin ke dok? Tengok ni budak-budak dok main tak licin barangnya deh. Ha, jadi lapis-lapis gitu ni. Tengok ni. Oh, ayo comel sungguh kak ya. Oh. Bolehlah siapa nak mari deh. Terah mari sekali di Wang Sai Tong sini. Siapa mari tak kena nanti lah kita nak tok nama di sini. Ha, kak ya terasa semarilah. Ha, kukun map deh. Mari cari di sini. Ha, mari ni tak penuh hatilah kalau mari puas hatilah kak ya. Oh. Ha, boleh mai air juga bawa anak-anak, bawa budak-budak mari mai air deh. Terah kita pergi tengok. Kena pecah lipat. Tengok batu dia deh. Nampak super tak licin. Terus kita jalan tengoklah licin gedok deh. Nampak demo duk naik sebai-sebai ya, noh. Ah gapo sebai-sebai pula. Ah nampak naik senang-senang ya tengok noh. Ha cuba gi. Ah nampak super licin tapi tak licin kak yo. Oh jadi injak kejak kaki deh. Ai sejuk. Dengan nak tujung lalu-lalu dah ni. Mai naik kok ni deh. Tengok-tengok tu. Tengok ni. Tak licin kali. Jadi Kak Yo. Oh. Siapa suka tengok video gini, tolong sapa kata Kak Yo. Nu Kak Nana mari juga tu. Tagih hajak Kak Nana berenang weh. Tengok Kak Nana marai duduk kat telung hari ni mari sampai Setun Kak Yo. Ha ni, tengok ni. Jadi supong batu kapur gitu. Kalau mari sendiri ni puas hatilah, tak rugilah miok kereta mari ni. Tengoklah gambar, tengoklah video molek dah. Mari tengok diri molek lagi Kak Yo. Lagi nak turun payah ni. Kalau naik-naik boleh deh. Naik-naik-naik juga. Kalau turun gagal-gagal tadi. Haa ni. Siapa besok mari dah setelah komen mari tengok. Duduk sini ni ambil gambar molek lah. Haa ni. Duduk sini tengok ni. Hawa sejuk deh. Haa hawa sejuk mari ni. Wasap ngecik air ni. Oh jadi Kak Yo. Jok atas turun bawah gini. Tuk kapan? Dalek ko? Bismillahirrahmanirrahim. Sijok kak ya oh. Ni dah ada ajak mari tangannya. Ha. Pak puas hati dak mari? Puas hati. Ha. Cewek dak oh. Ajak mari boleh lah mari ajak kita sini dak. Jomel sungguh dak sini. Ah. Satu dia kan dek. Jadi tikak-tikak. Oh. Oh, ya molek-molek. Nampak super licin dek, tapi tak licin. Ah. Jangan tengok sebelah mata. Yalah. Kena mari. Ha, yalah dah. Dia mari kena terus sendiri. Hai, ketandung pula dah. Satu. Satu. Eh, dia ingat patalung lagi ni. Namtok Wang Sai Tong le di Setun. Ha di Setun. Apa nama gambar boleh masuk ni deh. Oh, berenang boleh ni Kak Yo. Buat sarung kalau sejak kena ambil gotu. Ambil kain sarung buat itu. Nak buat gelembung dah lah tu. Buat berenang. Okey, siapa mari dah sini kena main air dia Kak Yo deh. Kalau mari tak basah, makna kata tak sapa. Kakak gitulah Kak Yo.